Merry Christmas. Here we go, Molly Rim. Joel. Oh, the end here. Chưa thấy thầy ạ. Kedai telefon, kue-kue, bahan tak nan tak lebaran. Aku lebih Watson. Delivery enterprise. Kami perlu pandu-pandu imat ti. Imat batu kawak lah. Imat jadi imat dah moyan square ti. Cuma kau pandu kami. Pulu je. Hey Joel. Nak apa Joel? Belum. Wah, kawasan ikan, wet market. Wah, kawasan ayam. Macam-macam jenis sausage. Got some large cheese, large fresh fries. Kena panu belah anak. Siap. Apa nama ikan tu baca ada? Hah? Siakap. Ikan siakap. Ikan siakap.